Kenapa setiap penyanyi setiap perform mesti nak setting earphone kat telinga? Itu kita panggil earmon. Earmon. Kalau awak jadi artis sebabkan awak masuk pertandingan, suruh awak power time on. Kalau awak jadi artis sebabkan masuk pertandingan, mesti suruh awak power time on stage. Budak-budak AF yang tak menang pun kalau on stage suruh power. Tu saya pun tak tahu nak cakap macam mana tu. Lu live tune babe. Terima kasih. Terima kasih yang menyokong ada ramai. Saya tahu ramai yang menyokong saya. Saya terima kasih banyak. Cuma macam yang segelintir yang saya rasa macam saya cuba nak tukar mentaliti diorang supaya diorang faham kan kerja kita macam mana. Kan. Entertainment, bidang entertainment bagi orang yang dalam bidang tu bekerjalah. Bagi orang luar mungkin korang rasa itu entertainment, hiburan untuk korang. Tapi bila kita yang menghiburkan, kita itu dah jadi kerja kita. Suara akhir AJL. Berapa bulan? 21. 21 hari bulan. Cantik cap just break. Ya, yeah, thank you. Lampu LED tu beli mana? Saya beli dekat Xiaomi. Xiaomi. Okay, bang, dia nak tidur. Okay, good night. Lagu sakit bukan sekadar hiburan. Tapi ialah jiwa. Bila ada lagu sumpah soon insyaAllah. Sedari kecil tengok nak jadi artis rap tapi tak kesampaian. Tak apa bro, insyaAllah ada rezeki awak ke tempat lain. Thank you. Sudah lagu perasaan, terima kasih. Allah. Next plan ada project collab dengan orang lain tak? Ada, Satya Asyik ada lagu. Ada upcoming song juga dengan Caprice. Lagi sekali. Apa abang, apapun saja yang menyokong abang. Terima kasih. Zakrul, lagu baru ke nak up? Saya ada lagu, saya dah keluar dah satu lagu single perasaan. Dia orang mana, saya orang KL. Ini lagu irama Malaysia sikit. Empat darah duduk di tepi sungai, duduk menjerat si ketama batu. Empat darah duduk di tepi sungai, duduk menjerat si ketama batu. Rasa dah Melayu kot tu. Aduh ai. I don't wanna die young, you know that. Bebo dah tak ada ke? Ada. Cuma kita tak sama, orang yang tak sama. Ada yang sama, ada yang tak. Selalu dengan unik-unik me and my husband Shri Shri minat korang keep it up. Thank you sis. Terima kasih. Ini mesti bertaran nombes ni. Saya okey tapi tak, saya tak berani sebab kita tak tahu kan nanti salah ke apa kan. Saya cuba terangkan lagu Jiwang. Weh jangan. Good night sis. Bye, good night. Selamat malam. Saya pun 1:30 saya tidur. Segris no me ni lagu perasaan sampai habis. Nanti tangan kau kontak gua baik macot. Mun kepis kat rumah.
Abang ni selalu tidur lambat tapi tak ada kesan bawah mata. Oh, back I back. Ada je. Cuma tak tahu. Saya jaga juga kadang-kadang tidur. How I Five Fifth, artis Malay. Rapper, rap Malay, artis rap Malay. Obviously, too fat. And Kimi Kimo, Bihat, Chalmosh. Tapi untuk underground ramai ya. Yoni, Dad, Kwai, Chronicles, siapa ya? Ramai tu. Ramai tu orang power-power sebenarnya buat rap. Sebab berdia abang saya 19-12. So saya nak sebab berdia abang saya 19-12, saya nak beli hadiah. Tu berdia saya 19-12. 19-12 berdia saya tu. Langgar Zain tak kurus balik. Ya tu. Jika ada siapa balasan mentali rakyat Malaysia ke on stage show ke, the effect is kena up the standard and just keep on improve and berkarya. Baik, terima kasih. Terima kasih. Chalmosh, kena pergi Chalmosh. Zim botak ke apa soalan? Oh yeah guys, 1:30, gotta move. Thanks guys, gotta work tomorrow and stay safe. Terima kasih. Jaga diri. Hati-hati. And yeah, hopefully mental you guys okay. Right. All the best JL, have fun too. Alright, thank you Rocks, Roka. Thank you bro. Thanks for the word. Love you man. Dia single ke sama lah kita. Sedih sial. Medis power tak? Power? Walaupun saya kena distract dengan dia, tapi kita cakap as a music punya, music punya ni power tu, music dia. Idea dia power. One, two, one. Bye guys, gotta move. Ciao, love you guys.